Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, so hari ini kita masih di bawah tajuk yang sama iaitu tajuk cukai percukaian kan. So sebelum ni kita dah belajar tentang apa itu cukai, apa itu fungsi cukai dan beberapa jenis cukai-cukai yang ada di Malaysia serta sesiapa orang-orang yang bertanggungjawab untuk menguruskan cukai-cukai di Malaysia kan. Okay, so hari ini kita akan belajar macam mana untuk mengira beberapa jenis cukai yang ada di Malaysia. So antara ni yang pertama, kita akan belajar macam mana untuk mengira cukai pendapatan. Okay, so first thing first, cukai pendapatan ni yang perlu adalah cukai yang perlu dibayar oleh seseorang individu yang dapat dikira melalui proses pengiraan seperti carta alih yang berikut. Okay, so first thing first, untuk kira cukai pendapatan, step pertama, kita kena kira dulu pendapatan yang bercukai. Okay, pendapatan yang bercukai kat sini, sorry, maksudnya adalah seberapa banyak pendapatan yang perlu kita cukaikan. So basically contoh, kalau gaji kita RM3,000, tidak semua gaji dari kita, tidak semua daripada gaji kita perlu dicukaikan ataupun merupakan pendapatan yang perlu dicukaikan. Hanya ada beberapa peratus sahaja daripada pendapatan kita tu yang perlu dicukaikan. Okay, so itu pertama. Next, bila kita dah dapat tahu berapa banyak pendapatan yang perlu dicukaikan, baru kita kira cukai pendapatan. Okay, so itu untuk step yang kedua. Next, bila kita dah tahu sebanyak cukai pendapatan kita yang perlu kita bayar, kita akan tolakkan dengan rebate cukai. Katakanlah kalau sebelum itu kita ada rebate cukai kan, ataupun kita dapat reward potongan cukai, kita akan tolakkan daripada seberapa banyak cukai pendapatan yang kita perlu bayar tadi dengan rebate cukai. And then kita dah dapat nilai berapa yang kita perlu bayar, so itu adalah cukai pendapatan yang perlu kita bayar. Okay, so first thing first, kita kena kira dulu seberapa banyak pendapatan kita yang perlu dicukaikan ataupun pendapatan bercukai lah. Okay, so cukai pendapatan individu yang perlu dibayar dikira berdasarkan pendapatan bercukai. Okay, so basically pendapatan bercukai itu boleh diperoleh dengan menggunakan persamaan seperti yang berikut. Okay, so first thing first, nak kira pendapatan yang perlu dicukaikan, kita kena tengok dulu berapa banyak jumlah pendapatan tahunan kita. Okay, so jumlah pendapatan tahunan kita ni merujuk kepada semua jenis bentuk upah, gaji, bonus, dividen, faedah, sewa, royalty, premium dan apa-apa jenis bayaran yang kita dapat dalam bentuk apa-apa jenis faedah sekalipun, kan? So kita total upkan selama setahun. So kita namakan benda tu sebagai jumlah pendapatan tahunan ataupun jumlah pendapatan untuk satu tahun. Okay? Okay, next, kita akan tolakkan jumlah pendapatan tahunan tadi yang kita dah total up banyak-banyak tadi dengan pengecualian cukai. Okay, pengecualian cukai ni apa benda pula? Okay, pengecualian cukai ni merujuk pada semua jenis perbelanjaan peribadi dalam bentuk hadiah, derma, sumbangan kepada kerajaan ataupun pelbagai organisasi, contohnya perpustakaan negeri dan badan rawatan kesihatan. Okay, so contohnya kita ada mengeluarkan duit kita untuk sumbangan perpustakaan, untuk sumbangan rumah anak-anak yatim ataupun untuk sumbangan mana-manalah kiranya derma pada program organisasi berbentuk kerajaan, kan? Okay, so itu termasuk dalam pengecualian cukai. Okay, so kiranya jumlah pendapatan tahunan kita tadi ditolakkan dengan pengecualian cukai ataupun sumbangan yang kita pernah bagi pada organisasi-organisasi mana-manalah. Okay, so next, kita dah dapat nilai itu, kita tolakkan juga dengan pelepasan cukai. Okay, pelepasan cukai ni apa benda pula? Pelepasan cukai ni dia merujuk kepada perkara ataupun perbelanjaan bagi kepentingan persendirian ataupun ahli-ahli keluarga yang tidak dikenakan cukai pendapatan. Okay, antara contohnya ialah caruman KWSP, rawatan perubatan dan yuran pengajian. Okay, so jenis pelepasan cukai ini bergantung kepada dasar yang ditetapkan oleh kerajaan dan boleh berubah setiap tahun. Okay, so basically pelepasan cukai ini merujuk kepada perbelanjaan, kepentingan persendirian ataupun ahli keluarga yang tidak dikenakan cukai pendapatan. Okay, so basically kita ada jumlah pendapatan tahunan merujuk kepada maksud tadi, tolak dengan pengecualian cukai merujuk kepada kita punya sumbangan ataupun derma kepada mana-mana organisasi kerajaan. Lepas tu kita tolakkan dengan pelepasan cukai, iaitu
perbelanjaan untuk kepentingan diri ataupun ahli keluarga yang tidak dikenakan cukai pendapatan. Lepas tu kita dapat baki dah tolak tu, baki itulah kita namakan sebagai pendapatan bercukai ataupun pendapatan yang perlu dikenakan cukai. Okey? So itu step yang pertama. Next kita ada, okey. Next kita akan kira cukai pendapatan pula. Okey. So nak kira cukai pendapatan ni, selepas pendapatan bercukai diperolehi, maksudnya selepas kita dapat tahu seberapa banyak pendapatan kita yang perlu dikenakan cukai diperolehi. So cukai pendapatan ni boleh ditentukan dengan merujuk kepada jadual kadar cukai. Okay, so basically kita ada jadual kadar cukai, kan? Kadar cukai ini ditetapkan oleh kerajaan dan boleh berubah mengikut polisi kerajaan pada belanjawan tahunan. Okay, jadual di bawah ini merujuk kepada kadar cukai pendapatan individu untuk tahun taksiran tahun 2020. Okay, so basically tadi kita dah kira seberapa banyak pendapatan kita yang perlu dicukaikan. Kan, contohlah kita dah kira-kira kita dapat 4,800, kan? Contoh. Okay, so seberapa banyak cukai yang perlu dikenakan? So kita tengok 4,800 tadi. Kalau tengok pada table ni, banjaran pendapatan bercukai kita ialah daripada 0 hingga RM5,000. So cukai yang dikenakan adalah untuk RM5,000 yang pertama ialah 0%. Maksudnya awak tak perlu bayar cukai. Ha, okay. So macam mana pula kalau banjaran pendapatan cukai kita daripada RM5,000 RM1 hingga RM20,000. Kan, kiranya kita punya pendapatan yang perlu dicukaikan ialah daripada RM5,001 hingga RM20,000. So berapa banyak kadar yang kita kena bayar? Untuk RM5,000 yang pertama, kosong. Kan? Untuk RM15,000 yang kedua, 1%. 1% ni merujuk kepada 1% daripada 1% daripada RM15,000 yang seterusnya tu ialah RM150 yang kita bayar. Macam tu, faham tak? So itulah kiranya table ni dia merujuk macam tu. Let's say kalau gaji kita RM4,800, merujuk pada table yang ini 0% cukai, so tak perlu bayar. Kalau kita kira kita punya pendapatan yang perlu dicukaikan tu RM5,200 contohnya, so RM5,000 yang pertama tu perlu bayar 0%, kan? Baki yang RM200 tu perlu bayar sebanyak 1%. So 1% daripada 200 ialah RM2. So RM2 je lah cukai kena bayar. Faham tak? Macam tu. Okay. So dia tengok pada table ni lah. Okay. So next, rebate cukai. Okay. Kita dah dapat dah total. Contohlah tadi kita dapat total RM150 yang cukai yang kita kena bayar. Okay. Kita dah kira kita dapat RM150 contoh. Sorry. Contohlah kita ambil besar sikit, RM700 lah, kan? Awak dah tolak tadi, dapat RM700. Okay, lepas tu kita kena tolakkan dengan rebate cukai pula, kan? Rebate cukai ni apa benda? So rebate cukai ni diberikan untuk mengurangkan cukai yang perlu dibayar. Okay, terdapat dua jenis rebate cukai, eh. Okay, so yang pertama, rebate cukai sebanyak RM400 akan diberikan, sorry, rebate cukai sebanyak RM400 akan diberikan kepada pembayar cukai sekiranya pendapatan bercukainya tidak melebihi RM35,000 tertakluk kepada perubahan semasa. Okay, so basically contoh, awak dah kira-kira tadi, awak tolak, awak dapat pendapatan bercukai awak dalam RM20,000 contohnya, kan? So rebate cukai sebanyak RM400 akan diberikan kepada pembayar cukai sekiranya pendapatan bercukainya tidak melebihi RM35,000. So kalau RM32,000 tadi, awak akan dapat potongan sebanyak RM400 lah. Macam tu. So katakan kalau melebihi daripada RM35,000, contoh RM36,000 ke RM37,000 ke, so awak tak dapatlah rebate cukai sebanyak RM400 tu. Okay? So itu untuk rebate yang pertama. Rebate cukai yang kedua, kita ada jumlah bayaran zakat atau fitrah oleh warga negara yang beragama Islam akan mendapat rebate cukai. Okay, so basically untuk orang yang beragama Islam, alhamdulillah, bila kita bayar, basically kita bayar zakat setiap tahun, betul? Dan kita kena, dan kita punya pendapatan pun dikenakan cukai setiap tahun juga. So basically kita punya zakat fitrah tu pun dikira sebagai rebate cukai. Seberapa banyak yang kita telah bayar zakat, so seberapa banyak itu jugalah akan ditolak dalam kita punya rebate cukai. Macam tu. Okay? So, yeah. Next,
Okay, so dapatlah total berapa banyak yang kita perlu bayar, kan? Macam tu cara untuk kira pendapatan cukai. Basically, kita tahu yang bukan semua daripada pendapatan kita perlu dicukaikan. Lepas tu bila tak semua pula, kita dah dapat nilai berapa banyak je yang perlu dicukaikan, ada tolak lagi. Tolak dengan ribet cukai, tolak dengan pelepasan cukai, kan? So, akhir sekali, barulah kita dapat nilai seberapa banyak cukai perlu kita bayar. Basically sikit je sebenarnya. Sebab kalau kita tengok tadi pun, kalau kosong hingga RM5,000, tak ada kena bayar apa-apa kan untuk pertahunan. Kalau yang lain-lain tu pun maybe dalam 1%, 3%, 8% je. So macam tak adalah banyak sangat pun. Okay, so itu adalah cukai pendapatan. Okay, so settle. So jom kita tengok contoh. So Encik Khairul memperoleh pendapatan tahunan sebanyak RM125,300 termasuk allowance. Okay, so ini pendapatan awak, jangan ingat pendapatan bulanan tau. Ini setahun. So awak kena bahagi dengan 12 kalau awak nak tahu berapa sebulan dia dapat. Okay, so ini selama setahun RM125,300. Okay, diberi bahawa allowance-allowance berjumlah RM12,340 adalah dikecualikan daripada cukai. Okay, pada masa yang sama, dia memberi derma kepada perpustakaan berjumlah RM2,000. Lepas tu jumlah pelapasannya pula ialah RM22,500. So hitung pendapatan bercukai Encik Khairul. Okay, so first thing first, kita tengok dulu pendapatan tahunan dia berapa. So first thing first, kita ada pendapatan tahunan RM125,300 termasuk allowance. So ini pendapatan tahunan. Okay, lepas tu kita akan tolakkan dengan allowance-allowance yang dikecualikan cukai. Basically tadi kita belajar kan, kita akan tolakkan dengan pengecualian cukai, kan? So kita akan tolakkanlah dengan allowance ni tak termasuk dalam pendapatan yang perlu dicukaikan. So that's why kita kena tolak. Okay, kalau kita kat sini bahasa dia disebut 125,300 ni termasuk allowance. So pendapatan yang perlu dicukaikan tidak termasuk allowance. So kalau kita tengok kat sini, allowance dia seberapa banyak? RM12,340, kan? So that's why kita kena tolakkan. Okay, awak ingat pendapatan bercukai tak termasuk allowance tau. Okay, so kita tolakkanlah RM12,340. So ibaratnya jumlah pendapatan dia tanpa allowance ialah jumlah pendapatan tahunan dia tanpa allowance ialah RM112,960. Okay, so ni tolak allowance lah, tanpa allowance. Lepas tu kita nak kira pendapatan bercukai dia berapa banyak. So kita nak kira pendapatan bercukai ni, step pertama, kira jumlah pendapatan tahunan. Step yang kedua, kita nak kira seberapa banyak pendapatan dia perlu dicukaikan. So, cara dia, jumlah pendapatan tahunan iaitu 12960 ni, kita akan tolakkan dengan pengecualian cukai. Okay, pengecualian cukai tu tengok kat mana? Nampak? Dia memberi derma kepada perpustakaan berjumlah RM2,000. Ingat yang tadi, kalau pendermaan berbentuk hadiah ke mana-mana organisasi yang berdaftar dengan kerajaan, termasuk dalam pengecualian cukai, kan? So kita tolakkanlah dengan RM2,000. RM2,000 ni dikira pengecualian cukai lah sebab dia derma kepada perpustakaan. Perpustakaan ni basically organisasi badan kerajaan, betul? So dia termasuklah dalam pengecualian cukai. Lepas tu kita tolakkan dengan RM22,500. Ni daripada mana? Dia sebut kat sini. Jumlah pelepasannya pula ialah RM22,500. Jumlah pelepasan cukai ni adalah mungkin yang termasuk derma sebanyak RM2,000 dekat rumah anak yatim, dekat pusakaan. Lepas tu maybe dia ada taja mana-mana student untuk belajar ke, ataupun dia ada mana biayai mana-mana kos rawatan ke. So termasuklah dalam RM22,500 tu. Okay, so bila kita tolakkan, dapat jawapan RM88,460 cukai yang perlu dibayar. Okay, so settle. Next kita tengok contoh lain. Encik Chan mempunyai jumlah pendapatan tahunan sebanyak RM52,000, RM752,770 pada tahun 2020. Okey, so pendapatan dia RM52,770 pendapatan tahunan. Beliau telah mendermakan RM300 kepada sebuah badan kebajikan yang diluluskan oleh kerajaan. So dia menderma RM300,000 diluluskan oleh kerajaan kepada badan kebajikan. So RM300 ni termasuk dalam pengecualian cukai. Betul.
Lepas tu, jadual di bawah menunjukkan pelepasan cukai yang dituntutnya. Oh, so dia ada pelepasan cukai juga. So, tengok yang first individu RM9,000. Lepas tu, dia ada insurans hayat dan kedaulatan SP RM5,800. Lepas tu, dia ada insurans perubatan sebanyak RM1,700. Lepas tu, dia ada yuran pengajian RM4,000. So, hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh Encik Chan bagi tahun tersebut dengan mengambil kira rebate cukai sekiranya layak. Okey. So, first thing first, macam mana? Kita kira dulu seberapa banyak pendapatan cukai yang perlu dikenakan, kan? Okay. So, kita tengok nak kira pendapatan yang perlu dikenakan cukai, jumlah pendapatan, okay, jumlah pendapatan dia 52,770. Kita tolakkan dengan pengecualian cukai. So, kalau kat sini kita nampak dia telah dermakan kepada Badan Kebajikan sebanyak RM300. So, RM300 tu dikirakan sebagai pengecualian cukai. So, kita tolakkan dengan RM300. This one. Next, kita tolakkan dengan pelepasan cukai. So, kalau tengok table ni merujuk kepada semua pelepasan cukai dia, kan? So, kita tolakkan dengan semua. RM9,000 tambah dengan RM5,800, tolak dengan RM1,700, tolak dengan RM4,000. So, kita dapat total RM31,970. So, RM31,970 ni bukannya cukai yang dia kena bayar. Basically, RM31,970 ni adalah pendapatan yang perlu dicukaikan. Okay? So, RM31,970 je lah pendapatan perlu cukai, kan? So, dah dapat kat situ. Next, second step, kita kira berapa banyak cukai pendapatan yang dia kena bayar, kan? So, pendapatan bercukai Encik Chan, RM31,970 terletak pada banjaran ataupun range. Ni range, eh? Bahasa Melayu dia range. Bahasa Inggeris dia range. Pendapatan bercukai seperti di bawah. So, kita tengok. Kalau ikut pada table tadi, RM31,970 ni, dia terjatuh ataupun berada di bawah range. Berada di bawah range RM20,001 hingga RM35,000, kan? Dia berada di tengah-tengah ini. RM31,970. So, seberapa banyak cukai yang perlu dibayar terhadap pendapatan dia tu? Kita tengok, untuk RM20,000 yang pertama, kadar cukai dia ialah RM150. So, untuk RM15,000 yang seterusnya, kadar cukai dia ialah 3%, maksimum RM450. So, macam mana nak kira? Basically, first thing first, kita kira dulu untuk cukai bagi RM20,000 yang pertama. So, basically, kita tahu dia punya gaji dia RM31,970. So, RM31,970, kita pecah kepada RM20,000. Okey, so untuk RM20,000 yang pertama, nilai yang dia kena bayar ialah RM150. Okey, so kat sini nilai yang dia kena bayar RM150. So baki daripada RM31,970 selepas tolak RM20,000 ni ialah kita kira. Okey. RM31,970 tolak RM20,000, jawapan dia ialah RM11,970. Betul? Kan? So, kira-kira RM11,970 ni, kita kenakan cukai pendapatan sebanyak 3%. So, that's why lah nampak ni. RM31,970 tolak RM20,000. Jawapan dia RM11,970 ni, kita darabkan dengan 3%. So, bila kita kira dapat jawapan RM359.10. Okay. So, bila kita tambah RM150 tambah dengan RM150, bila kita tambahkan dengan RM359.10, kita akan dapat RM509.10. Okey, so ini cukai yang dia kena bayar. Tapi dia sebut dekat sini, mengambil kira rebate cukai sekiranya layak. Okey, so jom kita tengok dia layak ke tak ambil rebate cukai. So basically, kalau kita tengok balik sebelum ni, seorang itu layak untuk mendapatkan rebate cukai sehingga RM400. Sekiranya pendapatan bercukainya tu kurang daripada RM35,000. So kalau awak tengok kat sini, pendapatan bercukai dia berapa? RM31,970. RM31,970 ni kurang daripada RM35,000. Betul? So kiranya dia layak untuk mendapatkan rebate cukai. Seberapa banyak? RM400. So kiranya RM509 ni tadi, kita tolakkan dengan RM400. So dapatlah jawapan RM109.10. Okay? So itu jelah nilai cukai yang perlu dibayar untuk satu tahun. Okay, macam tu cara kira dia. Okay, next kita tengok. Sekejap.
Next, kita tengok apakah potongan cukai bulanan ataupun kita namakan sebagai PCB, potongan cukai bulanan dan pengiraan yang terlibat. Okay, so basically, potongan cukai bulanan ni adalah potongan pendapatan pekerja untuk bayaran cukai pendapatan tahun semasa. Okay, so jumlah potongan ni berdasarkan kepada jadual potongan cukai bulanan ataupun kaedah pengiraan berkomputer PCB yang disediakan oleh LHDN, Lembaga Hasil Dalam Negeri. Okay, so pembayar cukai ni dia perlu membuat perbandingan antara jumlah PCB yang telah dipotong dengan cukai yang perlu dibayar seperti yang ditunjukkan di bawah ini. Okay, so basically katakanlah kita ada satu cukai yang perlu dibayar, kan? Kalau dia cukai yang perlu kita bayar tu, kita dah kira tadi cara kita nak bayar cukai pendapatan kita macam mana. Let's say kalau cukai yang perlu kita bayar tu melebihi daripada potongan cukai bulanan, basically kita akan tolakkan cukai, tolak dengan PCB, maksudnya potongan cukai bulanan, and then kita dapat jawapan bayaran cukai yang tidak mencukupi. So bayaran cukai yang tidak mencukupi ni perlu dijelaskan kepada LHDN. So basically katakan kalau cukai yang perlu dibayar tu melebihi daripada potongan cukai bulanan, so bayaran cukai tu kan basically ada baki, kan? So bayaran cukai tu tidak mencukupi, so bayaran tu perlu dijelaskan kepada LHDN. Faham tak? Macam tu. So macam mana pula katakanlah kalau kita ada cukai yang perlu kita bayar tu kurang daripada potongan cukai bulanan kita, so basically lebihan dia tu akan dipulangkan oleh LHDN masuk ke dalam akaun bank pembayar cukai. Macam tu. So basically macam itulah potongan pendapatan pekerja ni untuk bayaran cukai pendapatan tahun semasa. So katakan kalau tadi kalau kita punya cukai tu lebih daripada potongan potongan cukai bulanan, bayaran cukai tu kan tak cukup. Kini ada banyak, ada baki kita kena bayar, kan? So baki tu kena bayarlah pada LHDN. Let's say kalau cukai yang perlu dibayar tu kurang daripada potongan cukai bulanan, akan ada baki lebihan kita terlebih bayar pada LHDN, maksudnya, kan? So nanti LHDN akan pulangkan kepada akaun bank kita macam tu. Okay. So kita tengok contoh, Okay, gaji tahunan Encik Lim ialah RM74,000 pada tahun 2020. Okay, so setahun dia dapat RM74,000. Okay, lepas tu dia menuntut pelepasan individu sebanyak RM9,000. Okey, so dia ada pelepasan sebanyak RM9,000. Lepas tu insurans hayat dan KWSP sebanyak RM7,000. Insurans perubatan sebanyak RM1,325 dan perbelanjaan rawatan perubatan ibu sebanyak RM1,250. So banyak lah pelepasan cukai dia. Dia juga telah mendermakan RM1,000 kepada kebajikan yang diluluskan. Setiap bulan gajinya dipotong sebanyak RM180 untuk potongan cukai bulanan. Okey, so dia ditambah kat sini ada potongan cukai bulanan. So macam mana hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh Encik Lim, kan, untuk tahun tersebut. So first thing first, kita kira dulu seberapa banyak pendapatan yang perlu dicukaikan. So nak tahu macam mana? Tengok dulu jumlah pendapatan dia berapa. So kalau tengok kat sini RM74,000. Lepas tu kita akan tolakkan dengan pengecualian cukai, kan? Kita ingat pengecualian cukai itu adalah seberapa banyak duit yang mungkin dia dermakan pada mana-mana organisasi berbentuk kerajaan, kan? Kalau tengok kat sini disebut tadi dia mendermakan RM1,000 kepada pusat kebajikan yang diluluskan. Nampak tak kat sini disebut, kan? So RM1,000 ni termasuk dalam pengecualian cukai. So kita tolakkan juga RM74,000 tolak dengan RM1,000. Lepas tu kita tolak dengan pelepasan cukai. So kita tahu pelepasan cukai tu adalah perbelanjaan untuk diri sendiri ataupun pembiayaan kepada ahli keluarga yang tidak mempunyai cukai pendapatan, kan? So kalau tengok kat sini disebut pelepasan dia ialah RM9,000 untuk individu. Insurans dan KWSP RM7,000. Lepas tu tolak dengan insurans perubatan juga RM1,325. Lepas tu tolak juga dengan perbelanjaan rawatan ibu sebanyak RM1,250. So kita tolakkanlah semua. RM74,000 tu tolak dengan RM1,000 yang didenamakan. Tolak dengan RM9,000 untuk pelepasan individu. Tolak juga dengan RM7,000 KWSP. Tolak dengan RM1,325 untuk insurans perubatan. Dan tolak dengan RM1,250 untuk rawatan ibu. Okay? So kita dah tolak-tolak-tolak, kita dapat RM54,425 untuk nilai pendapatan yang perlu dicukaikan. Okay?
So dapatlah pendapatan bercukai Encik Lim ialah RM54,425. Okey, terletak pada, kalau lepas tu kita tengok, kalau tengok pada banjaran ataupun range pendapatan bercukai RM54,425 ni dia bawa, dia jatuh pada range RM50,001 hingga RM70,000. Betul? Dia dekat sini, kan? Dia jatuh pada range ini. Okey. So kalau ikut pada range ini, cara pengiraan dia untuk RM50,000 yang pertama, cukai yang dikenakan ialah RM1,800. Okey, lepas tu untuk RM20,000 ataupun baki yang seterusnya, perlu dikenakan cukai sebanyak 14%. Okey, so kita tahu total dia ialah, sorry, total yang Cik Lim kena bayar RM54,425. Okey, so untuk RM50,000 yang pertama, cukai yang dia kena bayar ialah RM1,800. Okey, lepas tu baki daripada 54, bakinya ialah RM4,425. So cukai yang dia kena bayar ialah 14%. So 14% ni mewakili berapa? Kita kira cukai untuk RM50,000 pertama RM1,800. This one lah. Lepas tu cukai untuk baki berikutnya RM54,000 ni kita tolak dengan RM50,000, iaitu RM4,425. Kita darabkan dengan 14%. Lepas tu kita dapat berapa? RM619.50. Okey. So, kalau kita tengok kat sini, dia dapat rebate ke tidak? Okey, kalau kita tengok kat sini, cukai tahunan Encik, pendapatan yang bercukai Encik Lim ni, pendapatan bercukai tahunan untuk Encik Lim ni RM54,425. Basically nilai ini lebih daripada RM35,000. Kalau kita ingat balik sebelum ni, untuk kes bawah RM35,000 sahaja akan dapat rebate sebanyak RM400, kan? Tapi dalam kes Encik Lim ni dia lebih daripada RM35,000. So dia tak dapatlah rebate RM400. So that's why lah kalau tampak kat sini, rebate yang layak ialah RM0 kerana pendapatan bercukainya melebihi daripada RM35,000. Okey, so sekarang ni kekallah pendapatan yang cukai yang perlu dibayar RM619.50. Okey. Lepas tu kita tolakkan dengan RM619. So nak tahu berapa banyak cukai yang perlu dibayar untuk RM50,000 pertama RM1,800. Lepas tu kita tambahkan dengan baki daripada tu, iaitu RM4,425 ni, bila kita darabkan dengan 14%, kita dapat RM619.50. So kita tambahkan RM1,800 ni dengan RM619 ni, kita dapat total RM2,419.50 cukai yang perlu dibayar kepada terhadap pendapatan dia tu. Okay, so settled. So B, adakah Encik Lim perlu membuat bayaran baki cukai pendapatan? Jelaskan jawapan anda. Okey, so kalau kita tengok tadi, setiap bulan gajinya dipotong sebanyak RM180 untuk potongan cukai bulanan, kan? Okey, so kalau kita tengok, jumlah potongan cukai bulanan yang dipotong ialah 180 darab 12. Maksudnya 180 ni kenapa tak 12? Sebab 180 ni ialah satu bulan. So sekarang ni kan pendapatan bercukai tu kan dikira pertahunan, betul tak? Okay, so that's why lah kita darabkan dengan 12. So kita nak tengok seberapa banyak potongan cukai, seberapa banyak potongan cukai bulanan yang telah dipotong, kita darabkan 180 tu dengan 12. Okay, so kita dapat jawapan 2160. So kalau kita tengok 2160 ni, 2160 ni adalah nilai PCB ataupun potongan cukai bulanan yang dia telah bayar selama setahun. Okay, dia telah bayar selama setahun. So bila kita tengok, kita bandingkan dengan cukai yang dia kena bayar. Kalau awak tengok, cukai yang dia kena bayar tadi RM2,419.50. Lepas tu jumlah PCB yang PCB yang telah dipotong RM2,160. So basically sebenarnya dia telah terkurang bayar, betul tak? So berapa banyak bayaran yang perlu dia kena bayar? RM2,419 tadi tolakkan dengan RM2,160. RM2,419 ni adalah nilai yang sepatutnya dibayar. Lepas tu nilai setiap bulan ditolak ialah 2160 je. So basically kita tengok kat sini, dia telah terkurang bayar lah, betul tak? Okay, so 2419 ni kita tolakkan dengan 2160, kita dapat jawapan 2595 losin. So secara kesimpulannya, Encik Lim hanya perlu membuat bayaran sebanyak 2595 losin sahaja kepada LHDN kerana jumlah PCB yang dipotong
tidak mencukupi untuk cukai pendapatan yang perlu dibayarnya. Kadang ada student dia keliru. Maksudnya 241950 ni dia kena bayar. Lepas tu 260 ni pun dia kena bayar ke? Tak. 241950 ni adalah kiraan yang sepatutnya dia bayar. Okey, dia belum bayar lagi, sepatutnya dia bayar. Okey, lepas tu tiap tahun, setiap bulan dia ditolak sebanyak RM180. Kan? So kita darabkanlah. So setiap bulan dia dah bayarlah RM180 sampai hujung bulan 12, kan? So kita darabkanlah 180 tu dengan 12. So kita dapat 2160. So basically 2160 ni adalah nilai yang dia telah, dia sudah selamat, telah pun bayar kepada LHDN. So kita kira sepatutnya dia bayar pada LHDN 2419. Tapi dia telah bayar pada LHDN 2160. So basically sebenarnya ada baki yang sepatutnya dia kena jelaskan pada LHDN. So nak tahu berapa banyak baki? Kita tolakkan dua nilai tu. Ha, macam tu, okey? 249 tu kita tolakkan dengan 2160. So dapatlah 259. So 259 50 sen sahaja nilai yang mesti dia bayar kepada LHDN, okey? So basically yang tadi ni adalah yang 249 ni kiraan untuk seberapa banyak cukai yang patut dia bayar. PCB ni basically adalah nilai cukai yang syarikat tolak setiap bulan. Basically. So that's why lah kita akan tolakkan dua tu lah. Kita nak tengok perbandingan seberapa banyak yang patut dibayar, sama ada terlebih ataupun terkurang. Okay. So tu je. Tu je untuk sharing session kali ni. Basically next kita akan sambung pada bahagian yang seterusnya. Bye. Assalamualaikum.